batuk yang tidak sembuh? Memang batuk yang susah sembuh ni memang betul ya. Saya pun ada jemaah yang macam itu bertahun-tahun tak boleh sembuh. Kalau batuk ni tak boleh sembuh, walaupun makan ubat, minum itu, minum ini tak boleh sembuh, salah satu kaedah yang saya gunakan boleh menyembuhkan ialah orang yang diserang penyakit batuk macam ini, seluruh lehernya mesti dipukul dengan ranting nona yang halus, sehalus apa itu lidi penyapu. Bila dipukul, berasa sakitnya, nanti akan nampak lebam-lebam kecil-kecil. Nak dilakukannya berjam-jam. Kerana saya dapati ada unsur-unsur jin yang duduk di keliling leher. Cara macam ni ada yang kita buat memang berjaya sembuh ya.